buntia. Da. Așa că le dă mâna, îi dă pacea, îi bata. Ni. Hai bă. Hai, wow. Ina ta tania. Jam. Ini belajar dari bata. Alif. Alif, أسد. Coklat atau hijau pun boleh. Coba apa? Seralah. Apa? Nih. Tufahun. Tufahun. Sa. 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 Sa'labun. Sa'labun. Buntuk salah pun serigala. Kuning eta hitam warna hitam. Salah pun.